Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam kelas sejarah dan hari ini cikgu akan ajar kat kamu bab 2 sejarah tingkatan 5 silibus KSSM iaitu tajuk dia tentang perlembagaan persekutuan. Untuk pengetahuan kamu, dalam bab 2 ni kamu akan didedahkan atau kamu akan belajar 4 subtopik. Tapi kelas yang sekarang cikgu akan ajar 2 subtopik yang pertama. Subtopik yang pertama 2.1 tentang latar belakang sejarah perlembagaan persekutuan dan 2.2 mengenai sejarah pengubalan perlembagaan di negara kita. Tahukah kamu apa itu perlembagaan? Perlembagaan bermaksud undang-undang tertinggi negara yang dijadikan rujukan oleh kerajaan untuk mentadbir negara kita dan untuk mentadbir seluruh rakyat Malaysia. Pengubahan perlembagaan persekutuan ini sebenarnya telah kita lakukan secara formal pada tahun 1956 yang dibuat oleh Suruhan Jaya Reed yang kamu belajar last year masa tingkatan 4. Ingat tak eh? Suruhan Jaya Reed merupakan sebuah suruhan jaya bebas yang digesa penubuhan dia oleh pihak British sebelum kita mencapai kemerdekaan. Maka Suruhan Jaya Reed telah dibentuk pada tahun 1956 yang bertujuan untuk mengubal perlembagaan negara kita. Sebab sebelum mendirikan sesebuah kerajaan, maka perlembagaan itu perlu ada. Perlembagaan itu adalah peraturan, adalah undang-undang. Maka peraturan atau undang-undang diperlukan sebelum sesebuah negara dibentuk. Kita tengok tentang bagaimana Nabi Muhammad SAW mengasaskan kerajaan Islam yang pertama di Madinah pada tahun 622 Masihi. Bagaimana Nabi nak mentadbir satu kota, satu negara Islam yang pertama yang dihuni oleh masyarakat Yahudi, Nasrani dan orang Islam. Maka untuk mentadbir seluruh masyarakat dan negara Islam Madinah ketika itu, Nabi telah mengubal piagam Madinah. Maka begitu juga dengan negara kita. Sebelum kita membentuk sebuah negara yang berdaulat dan merdeka, maka kita memerlukan peraturan atau undang-undang bagi menentukan hala tuju untuk mentadbir seluruh negeri di Malaysia dan seluruh rakyat di Malaysia. Okey. So dalam bab ni, dalam kelas ni cikgu akan ajar kat kamu tentang latar belakang sejarah perlembagaan negara kita atau perlembagaan persekutuan. Okey, untuk pengetahuan kamu, sebelum negeri-negeri Melayu dijajah oleh British, kita telah ada undang-undang sendiri. Okey, telah ada undang-undang itu wujud di negara kita. Bukan kita tak boleh mengatakan bahawa negeri-negeri Melayu ini kolot sehingga tidak tahu membuat undang-undang sendiri. Bukan, salah. Sebenarnya di negeri-negeri Melayu telah wujud undang-undang tersendiri bagaimana raja-raja dan pembesar menggunakan undang-undang itu untuk mengawal negeri, untuk mentadbir rakyat. Maka apakah contoh undang-undang negeri yang terdapat di negeri-negeri di tanah Melayu dulu? Contohnya kalau kita tengok di Melaka. Okey. Ketiga kegemilangan Melaka, Melaka mempunyai dua bentuk undang-undang yang diguna pakai oleh Kesultanan Melayu Melaka dan dipraktikkan oleh seluruh pembesar Melaka untuk mentadbir negeri-negeri Melaka dan seluruh jajahan takluk Melaka termasuk seluruh rakyat Melaka. Okey, iaitu Hukum Kanun Melaka. Okey, Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Undang-Undang Laut Melaka. Ini dua contoh bahawa sebelum berlakunya penjajahan barat, di negeri Melayu telah wujud peraturan, telah ada undang-undang yang digunapakai oleh pihak raja-raja Melayu dan pembesar bagi mengawal negeri, bagi menjaga rakyat. Okey. Kemudian selain daripada itu, terdapat juga undang-undang. Contohnya di Kedah, terdapat Undang-Undang Kedah. Okey. Terdapat Undang-Undang Kedah. Atau di Pahang, terdapatnya Hukum Kanun Pahang. Di Pahang, terdapat Hukum Kanun Pahang. Atau di negeri Perak, okay, terdapatnya Undang-Undang 99 Perak. Undang-Undang 99 Perak. Okay. Betapa sebuah undang-undang, sebuah peraturan itu penting untuk mengawal selia sebuah kerajaan. Okay. Maka ini merupakan satu peraturan, satu undang-undang yang digunapakai oleh kebanyakan negeri-negeri di tanah Melayu dahulu sebelum kita dijajah oleh Barat. Kemudian bermula tahun 1786. Bermulanya kedatangan British ke negara kita dan ketika itu British datang sebagai sebuah syarikat perdagangan yang dikenali sebagai SHTI.
okey, Syarikat Hindia Timur Inggeris. Ketiga itu, pihak British menyasarkan, okey, negeri-negeri yang boleh dijadikan pelabuhan yang berada di laluan Selat Melaka untuk dijadikan negeri jajahan British. Sebab itulah British mula menjajah Pulau Pinang, Melaka dan Singapura, dan British gabungkan tiga-tiga negeri itu membentuk sebuah pentadbiran yang dikenali sebagai negeri-negeri Selat. Apabila negeri-negeri Selat terbentuk, maka ketiga itu kita melihat bahawa telah ada undang-undang yang diperkenalkan oleh British, telah ada peraturan yang diperkenalkan oleh British yang dikenali sebagai The Charter of Justice. Okay. Apabila Inggeris masuk, maka mereka telah memperkenalkan Charter of Justice. Okay, di mana? Di negeri-negeri Selat. Okay, undang-undang yang diperkenalkan di negeri-negeri Selat ini berasaskan undang-undang dari negara England, bermaksud daripada pihak British. Mereka tidak akan menggunapakai undang-undang yang ada di negara kita sebab undang-undang yang ada di negara kita itu dianggap kolot. Maka mereka membawa masuk sistem politik barat, sistem birokrasi barat melalui pengenalan undang-undang barat, contohnya The Charter of Justice yang mula diperkenalkan, diamalkan di negeri-negeri Selat. Begitu juga apabila British mula menguasai Sarawak. Untuk pengetahuan kamu, Sarawak sebenarnya pada peringkat awal 100 tahun yang awal, daripada tahun 1841 hingga 1941, Sarawak dijajah oleh keluarga Brooke. Okay, ini keluarga Brooke di Sarawak. Okay. Kemudian pada tahun 1946, Sarawak telah diserahkan menjadi tanah jajahan mahkota British melalui penyerahan Sir Vannevar Brooke terhadap kerajaan British. Okay. Apabila Sarawak telah diserahkan kepada kerajaan British bermula tahun 1946 dan Sarawak menjadi tanah jajahan mahkota British, maka British telah memperkenalkan undang-undang atau perlembagaan berdasarkan undang-undang British di negeri Sarawak, iaitu The Sarawak Application of the Law. Okay, The Sarawak Application of the Law. 1949, British memperkenalkan The Sarawak Application of the Law. Okay. Okay, bermaksud undang-undang Inggeris itu mula diperkenalkan di negeri Sarawak setelah Sarawak secara sahnya menjadi tanah jajahan mahkota British. Begitu juga di Sabah. Okay. Sabah, untuk pengetahuan kamu, bermula tahun 1881 hingga 1941, Sabah dijajah oleh sebuah syarikat perdagangan British yang dikenali sebagai Syarikat Berpiagam Utara Borneo, SBUD. Kemudian pada tahun 1945, selepas pengunduran tentera Jepun, SBUB tidak lagi mahu untuk menjajah Sabah, maka mereka menyerahkan Sabah kepada kerajaan British. Ketika itulah British mula memperkenalkan perlembagaan di Sabah yang berteraskan undang-undang British, iaitu di Sabah. Kita tengok di Sabah yang kedua. Di Sabah, okay, pada peringkat awal, cikgu tulis 1881 hingga 1941, Sabah ditadbir oleh SBUB. Okay, kemudian mulai 1951, British mula memperkenalkan satu undang-undang yang berteraskan undang-undang di England, di Sabah, iaitu Sabah Application of the Law 1951. Okay. Sabah Application of the Law 1951. Okey, tahun ni kamu tak ingat pun tak apa. Okey, tahun bila British memperkenalkan peraturan, memperkenalkan perlembagaan di negeri tersebut, kamu tak ingat pun tak apa. Bermaksud di bahagian ni, kita nak tahu tentang latar belakang pengubalan perlembagaan tersebut. Bagaimana sesebuah perlembagaan, undang-undang tertinggi, peraturan tertinggi itu mula wujud di negara-negara kita. Okey, contoh macam cikgu cakap lah. Sebelum kedatangan British, telah ada undang-undang yang dipraktikan, telah ada undang-undang yang diperkenalkan
oleh Raja-Raja Melayu dan dibantu oleh pembesar untuk dilaksanakan. Okay? Dan kemudian setelah British masuk, maka British memperkenalkan undang-undang atau sistem birokrasi barat dengan memperkenalkan undang-undang British yang berteraskan dari negara England. Contohnya, kalau di negeri-negeri selain ada Charter of Justice, di Sabah, di Sarawak ada The Sarawak Application of the Law 1949, dan di Sabah British memperkenalkan Sabah Application of the Law 1951. Itu latar belakang mengenai perlembagaan persekutuan di negara kita. Okey, sekarang kita nak tengok pula perkara 2.2, iaitu sejarah pengubalan perlembagaan. Kita tengok 2.2, cikgu akan padam ni. Okey, 2.2, kamu akan belajar tentang sejarah perlembagaan persekutuan. Okey, untuk pengetahuan kamu, pihak yang menggubal perlembagaan atau pihak yang menggubal undang-undang di negara kita adalah diserahkan kepada badan perundangan. Di bawah badan perundangan itu terdapat satu pihak yang dikenali sebagai parlimen. Dan di parlimen itu terdapat Dewan Negara dan Dewan Rakyat. Parlimen adalah pihak yang diberi tanggungjawab untuk menggubal undang-undang di Malaysia, termasuk menggubal pindaan perlembagaan persekutuan. Okey, jadi kita nak tengok sekarang bagaimana sejarah menggubal perlembagaan negara kita itu. Pengubalan perlembagaan negara kita telah melalui 4 peringkat. Okay? Bermula pada tahun 1877. Yang pertama bermula tahun 1887. Pada tahun ini, Raja Muda Yusof, iaitu Raja di Perak, okay? Raja Muda Yusof telah dilantik sebagai pengerusi Majlis Negeri. Bila dia dilantik sebagai pengerusi Majlis Negeri, maka Majlis Negeri yang dipengerusikan oleh Raja Muda Yusof ketiga itu berperanan untuk menggubal undang-undang di negeri Perak. Bermaksud ketiga itu telah wujudnya peranan yang dimainkan oleh Majlis Negeri yang dipengerusikan oleh Raja Muda Yusof ketiga itu bagi menggubal undang-undang negeri Perak. So ingat pada tahun 1877, Raja Muda Yusof. Okay. Raja Muda Yusof Perak okay. Dia mula menjadi pengerusi kepada Majlis Negeri. Pengerusi Majlis Negeri. Ketika inilah mereka telah menggubal undang-undang bagi negeri Perak. Gubal undang-undang negeri Perak. Okay. Ini bermula tahun 1877, sejarah pengubalan perlembagaan di negara kita. Kemudian diikuti pula pada tahun 1946. Last year masa tingkatan 4 kamu belajar, tahun 1946 tu British mula memperkenalkan Malayan Union di negara kita pada 1 April 1946. Ingat lagi tak? Okey. So, pada tahun 1946 ni, bila wujudnya penentangan daripada orang Melayu terhadap pengenalan Malayan Union, maka British mengambil keputusan bahawa setiap undang-undang di negeri-negeri, sebab sebelum kita dimerdekakan, British telah memecahkan negeri-negeri di tanah Melayu kepada 3 bentuk pentadbiran. Okay. Sebelum British memperkenalkan Malayan Union, telah ada 3 bentuk pentadbiran di negara-negara kita, iaitu pentadbiran negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Okey, sebelum British memperkenalkan Malayan Union pada tahun 1946 itu, British telah memberi tanggungjawab kepada pihak-pihak ini untuk menggubal undang-undang bagi negeri-negeri di tanah Melayu itu. Iaitu kamu tengok pada tahun 1946, yang kedua B 1946, British memberi tanggungjawab kepada Majlis Undangan Negeri. Okey, Majlis Undangan Negeri bertanggungjawab untuk menggubal undang-undang. Majlis Undangan Negeri bertanggungjawab untuk menggubal undang-undang bagi negeri-negeri Selat. Negeri-negeri Selat, nampak ada 3 huruf kan? 3 negeri. Pulau Pinang,
Melaka dan Singapura. Sebab ni adalah negeri pertama yang British ambil yang bertujuan untuk dijadikan pelabuhan sebab berdekatan dengan Selat Melaka, berdekatan dengan laluan kapal dagang antarabangsa. Okay. So, British membenarkan Majlis Undangan Negeri bagi menggubal peraturan, bagi menggubal undang-undang di negeri-negeri Selat. Kemudian, British menubuhkan Majlis Persekutuan. Okay, Majlis Persekutuan untuk membuat peraturan atau menggubal undang-undang bagi negeri-negeri Melayu Bersekutu. Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Negeri-negeri Melayu Bersekutu ni adalah the second step British ambil di negara kita, iaitu negeri-negeri yang kaya dengan biji timah yang memberi peluang ekonomi yang besar kepada British untuk menjayakan revolusi perindustrian, iaitu negeri Perak, Pahang, Negeri Sembilan dan Selangor. Nampak kan? Empat huruf, empat negeri. Perak, Pahang, Negeri Sembilan dan Selangor, negeri yang kaya dengan biji timah yang menjadi sasaran British untuk menjayakan revolusi perindustrian. Di sini British membenarkan atau menubuhkan Majlis Persekutuan bagi menggubal undang-undang untuk negeri-negeri Melayu Bersekutu. Begitu juga di negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu, British telah menubuhkan Majlis Negeri. Okay. Majlis Negeri untuk menggubal undang-undang bagi negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu. Negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu terdiri daripada Perlis, Kedah, Kelantan dan Johor. Okey, ada lima. Lima huruf kan? Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Negeri-negeri ini diketuai oleh penasihat. Negeri-negeri Melayu Bersekutu diketuai oleh residen. Dan negeri-negeri Selat diketuai oleh Gubernur General. So, sebab tu British membenarkan pihak ini untuk menggubal undang-undang bagi mengawal, mentadbir negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu Bersekutu dan negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu. Ini tugas yang diberi sebelum Malinin itu digubal. Okay? Kemudian, sekali lagi mengikut sejarah Perlembagaan Persekutuan, pada tahun 1948, ketika ini British mula memperkenalkan pentadbiran yang dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu 1948. PTM diperkenalkan setelah orang Melayu secara totalnya menolak Malayan Union. Kamu tahu dalam sejarah tiga tempat, pada 1 April 1946, British memperkenalkan pentadbiran baru yang menggabungkan 11 negeri di Tanah Melayu. Dari Perlis sampai ke Johor, ditadbir oleh Gubernur dikenali sebagai Malayan Union. Tetapi orang Melayu secara bersungguh-sungguhnya, secara tegasnya menolak pentadbiran Malayan Union kerana Malayan Union menghakis kuasa Sultan, okay, menyebabkan hak istimewa orang Melayu hilang dan menyebabkan orang Melayu disamatarafkan dengan golongan imigran Cina dan India. Itu sebab terbesar kenapa orang Melayu menolak Malayan Union. Maka British menggantikan Malayan Union dengan pentadbiran baru yang lebih diterima oleh orang Melayu, iaitu Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apabila British memperkenalkan PTM 1948, ketiga itulah British memberi peluang kepada Raja-Raja Melayu untuk memegang sedikit kuasa melalui konsep Raja Berperlembagaan di peringkat negeri. Bermaksud British tidak membolot keseluruhan kuasa. Kenapa? Sebab British nak menjaga hati orang Melayu supaya orang Melayu tidak dipengaruhi oleh komunis. Penentangan orang Melayu terhadap Malayan Union itu telah menyebabkan British mula tersedar bahawa mereka harus berbaik-baik dengan orang Melayu supaya orang Melayu tidak mudah dipengaruhi atau tidak mengikut ideologi komunis. Maka ketiga inilah perlembagaan negara ini atau perlembagaan yang dibuat dalam PTM 1948 ini mula membincangkan tentang kedudukan Raja-Raja Melayu. Okay. Kedudukan Raja-Raja Melayu yang diberi sedikit hak oleh British untuk mengetuai pentadbiran di peringkat negeri tetapi mengikut konsep Raja Berperlembagaan. Ketiga itu juga British juga membincangkan tentang kerakyatan. Okay? Kerakyatan. Sebab golongan imigran Cina dan India yang telah tinggal berpuluh-puluh tahun di Tanah Melayu ini mula menuntut atau mula hendak dijadikan rakyat Tanah Melayu oleh pihak British. Maka that's why dalam pengubalan perlembagaan tahun 1948 itu perkara tentang kerakyatan dimasukkan, okay, dibincangkan oleh pihak British. Kemudian yang keempat,
adalah perlembagaan yang mula dibuat pada tahun 1957. Pada tahun 1957 ini, perlembagaan yang kita buat yang melalui Suruhanjaya RIT. Suruhanjaya RIT telah ditubuhkan pada tahun 1956. Suruhanjaya RIT ditubuhkan tahun 1956. Suruhanjaya RIT ini adalah sebuah suruhanjaya bebas yang diberi tanggungjawab oleh British untuk menggubal peraturan, menggubal undang-undang, menggubal sebuah peraturan tertinggi yang akan digunapakai oleh Tanah Melayu apabila British memerdekakan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Maka dalam perlembagaan yang digubal oleh Suruhanjaya RIT itu mengandungi perkara-perkara yang lebih besar yang penting untuk untuk dipraktikan oleh Tanah Melayu sebab menjadi sebuah negara yang bebas daripada British. Antara perkara yang dimasukkan dalam perlembagaan 1957 itu yang digubal oleh Suruhanjaya RIT itu contohnya tentang kedudukan Raja-Raja Melayu. Okay. Bahawa Raja-Raja Melayu ini akan tetap terpelihara mengetuai peringkat negara dan negeri di Tanah Melayu tetapi mengamalkan konsep raja berperlembagaan. Sebab itu kita ada 9 orang sultan, maka kita tak nafikan mereka adalah lambang kerajaan Melayu dahulu, lambang ketuanan orang Melayu. Maka Suruhanjaya RIT membincangkan bahawa kedudukan raja-raja Melayu ini perlu dipelihara tetapi mengamalkan konsep raja berperlembagaan dan mereka akan bertindak menjadi ketua negara Tanah Melayu yang merdeka bergelar Yang di-Pertuan Agong dan menjadi ketua di peringkat negeri bergelar Sultan. Okey, selain daripada itu dalam perlembagaan yang digubal oleh Suruhanjaya RIT ini juga mengandungi perkara tentang kedudukan hak istimewa orang Melayu. Hak istimewa Melayu. Okey. Perkara ini telah dibincangkan secara jelas sebab orang Melayu tidak boleh disamatarafkan dengan golongan imigran Cina dan India sebab orang Melayu adalah penduduk asal Tanah Melayu. Maka sebab itulah perkara ini dituntut oleh orang Melayu untuk dimasukkan ke dalam perlembagaan persekutuan bahawa orang Melayu tidak boleh disamatarafkan dengan imigran. Mereka perlu menikmati hak-hak istimewa sebagai penduduk asal dan hak istimewa yang disebutkan itu disentuh dalam bidang ekonomi dan pendidikan. Okey. Kemudian selain daripada itu dalam Suruhanjaya RIT ini juga membincangkan tentang penubuhan sebuah kerajaan persekutuan. Penubuhan kerajaan persekutuan yang kuat. Okey, iaitu bagaimana untuk mewujudkan satu undang-undang bagi menjadikan Tanah Melayu sebuah kerajaan persekutuan yang kuat yang akan dihormati oleh semua pihak. Okey. Kemudian dalam perlembagaan 1957 itu juga dibincangkan tentang kerjasama ataupun pemberian kuasa autonomi tertentu kepada kerajaan negeri. Kenapa dimasukkan perkara ini dalam perlembagaan persekutuan 1957? Sebab negara kita adalah negara persekutuan yang menggabungkan 14 buah negeri ke dalam sebuah negara yang lebih besar dikenali sebagai Malaysia. Jadi perlu wujud kerjasama antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan dalam bidang tertentu. Kerajaan negeri perlu diberi hak-hak atau kuasa-kuasa tertentu dalam perlembagaan persekutuan. Tidak boleh semua kuasa, semua hak dimonopoli dan dipegang oleh kerajaan persekutuan sahaja. Tak boleh. Sebab kita negara persekutuan combination atau kerjasama antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Jadi perlu menyerahkan kuasa autonomi yang tertentu kepada kerajaan negeri bagi mentadbir di peringkat negeri. Okey. So, perkara yang seterusnya yang dimasukkan dalam perlembagaan 1957 adalah kuasa autonomi tertentu kepada kerajaan negeri. Okay. So inilah sejarah pengubalan perlembagaan di negara kita. Okay, bertitik tolak daripada tahun 1887, kemudian 1946 sebelum diperkenalkan Lenin, kemudian 1948 dengan pengenalan Persekutuan Tanah Melayu yang menggantikan Melayu Union dan akhirnya
pada tahun 1957 apabila Suruhanjaya RIM menggubal Perlembagaan Bagi Tanah Melayu yang Merdeka. Okey, untuk itu ini sahaja kelas untuk hari ini. So untuk 2.3 dan 2.4 cikgu akan buat kelas atau video yang seterusnya. Semoga kamu faham, semoga jadi benda yang bermanfaat untuk kamu mengetahuinya, dan terima kasih kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.